Baik, itu tadi jumlah kumulatif angka jangkitan COVID-19 di negara kita ini yang sudah pun melebihi 25,000 kes. Dan untuk bercakap mengenai perkara itu bersama di talian ketika ini Profesor Madya Dr. Muhammad Zukhairi Muhammad Rani. Beliau merupakan pakar perubatan kesihatan awam Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Sains Islam Malaysia. Doktor, pertama sekali melihat kepada pandangan doktor apabila melihat kepada angka jangkitan COVID-19 ketika ini ataupun jumlah kesnya di mana sudah lebih seminggu kita mencapai angka 4 digit dalam tempoh 7 hari kebelakangan ini. Pandangan doktor? Okey, yang paling penting sekali apabila kita melihat jumlah kes ialah kita harus melihat pecahan-pecahan kes mengikut negeri. Ya. Bukan saja kita melihat 1,200, 1,300 atau itu. Tapi kita melihat mengikut negeri dan kemudian mengikut kluster-kluster yang menyumbang kepada jumlah kes tersebut. Dengan ini kita dapat memahami rasional setiap keputusan dan tindakan yang dibuat oleh kerajaan. Ya, setiap hari semasa pengumuman sidang akhbar Kementerian Kesihatan Malaysia, Pemerintah Sri Dr. Naisha Medlah, beliau akan mengumumkan jumlah kes dengan jelas menyatakan jumlah yang paling besar sekali ialah daripada negeri Sabah. Jadi kita tengok semalam, semalam 74.8% daripada Sabah dan daripada jumlah tersebut. 41 daripadanya ialah daripada penjara Kepayan di Sabah. So, bila kita sedia maklum dalam penjara ini memang dibuat kawalan dan juga apa dia tak boleh keluar, tak boleh masuk dan ada PKPD untuk kaki tangan penjara dan juga staf awam yang berada di penjara tersebut dan daripada banduan-banduan yang ditempatkan di situ. Dan kita lihat kalau kes di Lembah Kelang daripada jumlah semalam ialah lebih kurang daripada jumlah tersebut 15.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Tidakkan proaktif kerajaan untuk dapat angka ini ialah mobilisasi petugas-petugas kesihatan serta aset-aset berkenaan kesihatan lah ke negeri Sabah bagi menjangkan kes-kes yang tinggi di sana. Kita tengok jumlah 74.8% itu dan juga di Lembah Kelang sendiri MKM telah melanjutkan PKPD serta extend PKPD kepada beberapa kawasan termasuk di nilai point yang diumumkan semalam. Yeah. Doktor, dalam masa sama kita lihat ketika ini gelombang ketiga telah menyebabkan wujudnya banyaknya kluster-kluster baru disebabkan penularan jangkitan. Yang ini sudah pun kita lihat sudah merebak di seluruh negara selain daripada Sabah. Dan kita juga ingin melihat kepada pengesanan kontak rapat. Pada pemerhatian doktor, adakah kita berada pada tahap yang memuaskan? Okey, pada pendapat saya, Kementerian Kesihatan Malaysia telah menjalankan kerja sangat baik dan sangat dipuji dalam melakukan pengesanan kontak rapat di lapangan. Akan tetapi cabaran yang dihadapi dalam mengesan kontak rapat ni bukan sesuatu yang mudah. Malah amat mencabar. Seorang individu yang dijangkiti, terutamanya apabila mereka ni tak ada gejala. Jadi, tak ada gejala, tak ada batuk, tak ada demam. Kalau kita pergi ke kedai misalnya atau masuk ke premis kan dia akan scan temperature. Jadi temperature dia tak panas. Jadi dia boleh bebas bergerak dan mengunjungi premis-premis. Kalau premis itu ada baik biasa, okey. Pengesanan kontak agak mudah dibuat. Tapi pergi ke rumah orang, jumpa di tempat-tempat yang tidak ada, tak boleh dikesan dengan mudah ataupun tak ada rekod ataupun berurusan dengan beberapa orang tapi tidak ada rekod yang terperinci mengenai perjumpaan mereka yang rapat dan kontak dengan rapat dalam apa kurang daripada 5 meter, 1 meter dan kurang dan juga atas urusan kerja ataupun urusan sosial yang ini menjadikan pengesanan kontak menjadi sukar dan rumit. Apabila kita berada di lapangan juga stigma terhadap terhadap COVID-19 ni amat tinggi. Kadang-kadang orang yang dikesan ni amat takut untuk menampilkan diri sebab stigma yang ada bersama-sama dengan COVID-19 ini menyukarkan lagi pengesanan kontak. Ya, jadi saya mohonlah kerjasama masyarakat lah untuk memberikan kerjasama pada KKM dan dalam masa yang sama mematuhi SOP-SOP. Ya. Doktor, sebelum ini Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ada menjangkakan bahawa kes positif COVID-19 ini bakal mencecah sehingga 1,300 kes setiap hari.
menjelang hujung Oktober ini. Dan ini selepas KKM mengunjurkan bahawa nilai earnout ataupun RO pada 1.5 di seluruh negara ketika ini. Bagaimana kita ingin memahami mengenai perkembangan earnout ini? Okey, earnout ni sebenarnya ialah nilai untuk mengukur kebolehan suatu jabatan ini menjangkitkan individu lain. Ini bukan saja dipakai pada COVID-19. Sebelum ini penjangkitan SARS, MERS-CoV dan juga Spanish flu pada 1918 pun ada jangkaan nilai earnout ni dibuat. Dan juga mereka menjangkakan earnout ni daripada beberapa pengiraan. Pengiraan dia ialah pengiraan matematik yang kompleks lah. Ia bukan apa ni ratio ataupun pecahan yang mudah. Jadi kita memerlukan dia ada earnout calculator yang dinilai daripada formula-formula matematik yang kompleks. Dan juga pengiraan ni yang salah satu data yang penting yang kita masukkan dalam pengiraan ialah bilangan individu yang terdedah pada penyakit tersebut lah. Ataupun dalam bahasa Inggeris dia sebut susceptible individual. Okay? Dan dengan semalam kita tengok Tuan Syam mengumumkan kes positif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah berjumlah 9,744 kes. Dengan earnout 1.5, individu-individu yang berjumlah 9,744 kes ini boleh menjangkitkan lebih kurang 15,000 individu lain yang belum terkena dan mereka itu terdedah untuk mendapat jangkitan. Jumlah ini bertambah kalau kita tengok hari ini 9,744. Kalau besok mungkin pengumuman petang ini bertambah lagi 1,300 lagi. Jumlahnya dah bukan 9,000. Dah dekat 9,000. 9,000 ini akan menjangkitkan lebih 16,000 lagi. Jadi ialah compounding. Nilai yang compounding dia yang berganda mengikut jumlah kes aktif dan juga faktor-faktor yang lain juga. Faktor-faktor yang lain apabila seorang itu tahap kejangkitan kemudian kita pada orang lain kurang, maksudnya orang yang menjangkit pun tidak diasingkan dan juga orang yang ada susceptible ni yang berkejangkitan ni protect diri dia, iaitu duduk di rumah ataupun kerja daripada rumah. Itu dengan PKPD PKPD ni ialah untuk memutuskan rantaian tersebut dan juga pemakaian pelitup muka, membasuh tangan dengan kerap, penjarakan fizikal, itu juga akan menurunkan nilai earnout sebab salah satu nilai selain daripada jumlah kes positif, kebolehjangkitan. Kebolehjangkitan, tahap kejangkitan itu adalah suatu yang boleh diubah. Jadi kita tengok perubahan dapat dilakukan ialah dengan pendidikan kesihatan, promosi kesihatan kepada masyarakat tentang pentingnya untuk menjaga jarak fizikal, basuh tangan dan makan buka dan sebagainya. Itu yang kita boleh bantu untuk menurunkan earnout kurang daripada 1. Terima kasih Profesor Madya Dr. Muhammad Zulkairi Muhammad Rani di atas perkongsian tersebut, pakar perubatan kesihatan awam Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Sains Islam Malaysia.